Badminton terbuka Rusia, juara percuma pasangan bergu profesional negara Muhammad Arif Latif, Nur Azrin Ayub disahkan selaku juara sebelum turun ke gelanggang dalam aksi final apabila lawan mereka yang juga merupakan pilihan kedua kejohanan, Konstantin Abramov, Alexander Zinchenko menarik diri. Penarikan diri Abramov Zinchenko adalah kerana salah seorang daripada mereka mengalami kecederaan dan kemenangan bergu negara itu dimaklumkan oleh pengadil sebaik selepas aksi separuh akhir. Dalam hari itu, pada aksi yang berlangsung di Vladivostok, Arif Azrin melakar kejutan dengan menyingkirkan pilihan utama Vladimir Ivanov, Ivan Sonovov 16-21, 21-19, 21-19. Fokus Arif Azrin selepas ini adalah untuk melayakkan diri ke Temasya Olimpik Tokyo 2020.